Thì lấy nhà sĩ lấy lấy cô ấy mà cái này mình đi bỏ bố hai người đi. Dewan Bandara Kuala Lumpur melalui Jabatan Penguatkuasaan bersama Pejabat Cawangan Bukit Bintang serta Jabatan Pelesenan dan Pembangunan Perniagaan menjalankan operasi tindakan khas tindak halangan ke atas penjaja warga asing di sekitar Jalan Alor Bukit Bintang Kuala Lumpur pada 24 Julai 2024 Rabu. Hasil daripada operasi yang dijalankan sebanyak 16 penjaja telah dikenakan tindakan sita serta merta di bawah Undang-Undang Kecil Pelesenan Penjaja WPKL 2016 yang melibatkan 15 penjaja warga asing peniaga tanpa menggunakan lesen peniagaan yang sah. Serta seorang penjaja warga negara dikenakan notis di bawah Akta Jalan Parit dan Bangunan 1974. Kesemua barangan yang diambil tindakan pindah halangan telah dibawa ke Stor Sitaan Jalan Lombong, Taman Miharja Ceras, Kuala Lumpur untuk tindakan rekod dan dokumentasi. Sumbang Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Tak masuk ini. Kopi ada. Kopi buat. Ya, no, no. Okay, ya, tak. Tak. Bersatu padu kita, satukan tenaga wahai Malaysia, panteras warga asing, Malaya kuat gagah.